Ya, terima kasih dan tahniah kepada Ustazah Suzilawati ya. Itu merupakan antara daripada 1001 cerita di balik subscribers atau di sebalik YouTuber-YouTuber dalam Akademi YouTuber. Okey, seterusnya kita ada Cikgu Yang Rizal. Silakan, dipersilakan Cikgu Yang Rizal. Okey, Assalamualaikum. Salam hamba tanda ulur tanda ingatan. Sorry. Macam nak raya pula ni. Raya ni. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu Amali selaku moderator. Abang Mat, Cikgu Arma, Cikgu Mejuma, okey. Dan yang ada bawah tu Cikgu Amar. Cikgu Amar. Aduh. Alhamdulillah berjaya juga dapat play button akhirnya. Baik. Abang Mat nak nyanyi lagu boleh tak? Silakan. Hari ni je boleh nyanyi. Esok tak boleh lah. Okey. Senangnya dalam hati sudah dapat play button. Seperti dunia ana yang ampunya kepada subscriber. Terima kasih padamu, kepada istri ana. I say I love you. Thank. Thank you. Sangat kreatif. Ada orang nak sambung ke lagu tu? Gampang mana nak sambung? Cikgu Yang Izam lah sambung. Itulah ni isteri. Okey, terima kasih kepada Akademi YouTuber kerana okay, dengan adanya Akademi YouTuber maka berjaya melahirkan guru-guru yang dapat melahirkan channel masing-masing dan dapat bersiaran, dapat bersiaran langsung sekarang ni, bukan hanya menghasilkan video. Tahniah lah, satu kejayaan yang besar dalam sejarah negara kita. Tak pernah lagi sebelum ini. Dan Alhamdulillah berkat usaha trainer-trainer dalam Akademi YouTuber. Jadi Alhamdulillah berjaya juga akhirnya. Mula-mula rasa macam tak percaya je, boleh ke dapat ni? Tapi Alhamdulillah ramai dah berjaya. Dan Abang Mat juga banyak membantu dan Cikgu, juga Cikgu Zufi. Maksudnya kita pernah jumpa dulu di Terengganu kan, dalam bengkel. Ya, betul. Itulah ingat-ingat lupa beberapa tahun yang lepas lah. Dulu saya selalu bengkel jelajah Malaysia ni. Jadi adalah antara beberapa rakan kita yang sempat jumpa. Cuma MPKP sekarang ni kita jumpa di dalam talian lah. Dan terima kasih Syabas Tania terus sokong kita, support kita, bantu rakan-rakan kita. Nanti ajak lagi kawan-kawan kita untuk terus sertai kita di Tim Ayu, Tim Biridik, Kelab Guru Malaysia semua. Syabas Tania dan terbaik juga. Okey, rasanya Cikgu Yang Izam pun dah tersenyum dah kat tepi tu kan. Okey, terima kasih Cikgu Yang Rizal. Semua para ilmuwan semai ilmu kepada anak wawasan, tak kira di utara selatan, sampaikan ilmu penuh kesungguhan.